Oke, boleh dengar suara saya? Boleh dengar suara saya tak? Cakap lagi. Boleh, boleh. Dengar, dengar. Sebab semalam saya punya kelas malam banyak masalah audio, tak dengar. Aku tanya dulu siap-siap. Okey, baru 8 orang. Saya tunggu lagi. Sekarang 9.37. Lagi 2 minit 9.40 kita mula. Okey, 9 orang. Pernah naik laju. Rupanya paruh tu ikut depan ketapi tu. Oh. Cara dia tu. Ada memang muncung dia panjang. Ah. Saya tunjuk agak gambar tu. Saya ada ambil gambar. Ah, gambar tu. Laju je tu. Laju warna hijau. Ya. Ya, saya ambil gambar tu warna hijau. Macam ambang dah aku sebut. Okey, itu sikit boleh kongsikan untuk fakta menarik ya. Tukar bersama kami pagi di Sinar menyinari hidupmu. Layan je. Peluang menang RM50 setiap jam bermula 22 Februari ini. Bermulalah Lagu Bersinar. Lagu Bersinar akan dimainkan dan macam mana nak tahu Lagu Bersinar? Di penghujung lagu tersebut akan dimainkan isyarat memanggil dan anda hanya perlu hubungi penyampai di talian 03-9543-2000 untuk berikan tajuk Lagu Bersinar tersebut dengan betul untuk menang RM50. Yang penting, ia akan bermula 9 pagi hingga 12.30 malam. Senang je nak menang duit dalam Lagu Bersinar. Untuk terma dan syarat, layari sinar.my. Kami ingin sentiasa menemani anda sepanjang berada di rumah. Kekal selamat, kekal di rumah dan kekal berhibur bersama kami. Di mana kini, anda boleh menikmati hiburan percuma untuk pek kanak-kanak dan saluran berita sehingga 18 Februari ini. Stream on demand atau Astro Go percuma untuk semua pelanggan Astro. Kekal selamat, kekal di rumah dan kekal berhibur bersama kami. Sinar. Menyinari hidupmu. Buat apa beli baju kurung mahal-mahal? Yang murah pun nampak mahal. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita mulakan kelas kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Okey, untuk memberkati kelas kita saya mempersilakan Fikri untuk baca doa kelas. Silakan Fikri. Ada tak Fikri? Ni ada kat sini ada kan? Ha. Untuk bacakan doa kelas. Boleh on mic, boleh on mic.
Mana Fikri tak dengar pun? Mana? Oh, Fikri. Fikri mana Fikri? Ha? Dia tak dengar ke? Dengar tak Fikri? Ya. Oh, gimana? Lama dah tunggu baca doa ni. Baca doa ke? Ya, yeah, baca doa Fikri, baca doa. Saya baca. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina madaka wansur aina min huzain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Ma anzalna 'alaika al-Qur'ana litashqa illa tadhkira liman yasha. Dan zina memang Allah kalau ada wa sama wa tinullah Rahman wa Allah. Senyaplah. Alhamdulillah. Amin ya Rabbal Alamin. Okay, sekali lagi saya nak dengar respon dulu. Siapa lah. Boleh dengar tak suara saya clear? Ada masalah tak? Boleh. Clear. Alhamdulillah Rabbal Alamin. Hari ini jumpa kembali untuk minggu yang kelima. Sesi yang pertama. Masih lagi dalam bulan Februari. Okay, semakin lama kita mulakan kelas, semakin lama kita belajar. Okay, so sebenarnya semakin banyak lah yang kita dapat kan. Tapi banyak juga isu yang harus kita selesaikan sekarang kan. So hari ini saya pertama, untuk slot pertama saya akan review dulu kerja-kerja. Kemudian saya ada sedikit pesanan kelas dan sedikit tinjauan untuk tanya tentang buku. Okay, so yang pertama sekali lah, ada tak sesiapa yang telah mendapatkan buku, membeli secara online ataupun membeli di kedai buku? Berapa orang yang dah ada buku? Buku aktiviti buku aktiviti yang saya hantar dekat dalam Telegram. Saya dah hantar muka depan buku dekat Telegram untuk anda cari buku tu. Ada tak yang dah dapat buku ke belum lagi? Belum. Ada pelajar yang dah dapat mereka beli online ada pula tak dengar dah. Saya risau tu sebabnya tadi ada tak ada dengar apa tu. Hari semalam berlaku macam ni juga . Mula-mula tu okey, lepas tu lama-lama dia ada tak dengar. Okey, yang lain dengar tak? Yang lain ada seorang dah komen tak dengar ni. Dengar. Alhamdulillah. Kalau yang tak dengar tu tak apa. Pelan-pelan lah, nanti kalau ada apa-apa boleh je tulis kat chatting ni. Nanti saya jawablah. Okey. Saya dah share screen saya. Ada nampak. Okey. So nak peringatkan balik tentang buku tentang buku kita. Okey, tentang buku kita. Yang saya post lama dah ni, rasanya minggu kedua kot. Minggu kedua ke minggu ketiga macam tu lah. Okay, saya harap dapat carilah buku ni segera sebab
dia membantu untuk mempercepatkan. Eh, tak ada. Saya rasa dah pun. Tak ada. Eh, ada ke tak ada? Saya rasa saya dah bagi tahu kan tentang buku ni. Ada. Apa tak ada dalam message kelas? Saya rasa tak remove gambar tu, tapi mungkin sebab gambar tu datang daripada orang lain, saya forward je. Daripada Cikgu Fikri. Okey, ada eh, ada. Alright. So carilah buku ni eh. Tolong cari buku ni. Yang mudahnya beli online lah, paling mudah. Okey, tapi bergantung kepada kemampuan juga. Tapi nak cari dekat kedai pun ada, sebab ada satu buku sahaja yang ada, iaitu Alaf Sanjong ni. Okey, so kita akan pakai buku ni. Jadi nanti senang sikit. Kita semua buat latihan dekat dalam buku. Dan saya ada soft copy buku ni. Jadi saya pun boleh hantar latihan dalam bentuk soft copy yang sama dengan buku awak. Jadi tak adalah sukar sangat kita nak buat aktiviti, dan dia lebih membantu kelancaran untuk kita punya pembelajaran lah. Okay. Yang form 3 beli dalam RM6.70, tak sampai RM7 lah. Okay. Kalau boleh dapatkan segera. Saya mungkin nak bagi tempoh juga kot lah, sampai bulan 3 kot. Macam mana? Nanti lepas bulan 3, sebab bulan 4 insyaAllah kalau ikut jadual KPM anda akan naik sekolah. So jadi bulan 3 lah harapannya dah ada buku. So kita naik, nanti kita tinggal buat semakan saja. Okey, habis. Yang kedua saya nak share tentang kerja. Okey. Exercise 3. Before that, saya nak undur dulu untuk pergi exercise yang lain. Saya nak tengok semua orang submit atau belum. Macam saya cakap lah, sekarang ni dah minggu kelima. So orang lain mungkin dah ada 5 exercise lah, sebab ada 5 minggu kan. Tapi mungkin tolak minggu pertama tu. Minggu pertama kita tak mula lagi, so mungkin ada 4 lah. So kita ada 3 exercise. So bila awak terlepas satu-satu exercise, dia akan jadi lebih sukar untuk awak buat exercise yang berikutnya. Kenapa? Sebab bukan subjek saya je, awak ada banyak lagi subjek lain. Dan saya rasa saya bagi sangat minimum lah. Kalau exercise kita hanya ada 4 soalan, 8 soalan kan. Topik yang sama mungkin ada 4 soalan. Macam tu saja. Tak adalah soalan tu rasa banyak sangat kan. Okay, kita tengok hari ni exercise 3 kan. Patutnya hari ni nak bincang lah. Hari ni nak bincang exercise 3 ni. Ada 4 orang je yang hantar. Daripada out of 25. Okay, exercise 2. Baru ada 10 orang. Masih ada lagi yang tak hantar pun. Exercise 1 yang mula-mula sekali, baru ada 12 orang hantar kan. So tak apa, saya tak ada masalah. Saya bagi masa lagi, ruang lagi untuk anda selesaikan exercise ni. Okay, bagi yang belum hantar lah. Kalau nak tengok nama, tapi individu tersebut tahu sebenarnya siapa yang hantar, siapa yang tak hantar. Contoh exercise 1. Okay, yang bawah ni semua tak hantar ni. Ni semua tak hantar. Tak hantar. Okay. So, saya harap hantar. Walaupun tidak disemak secara formal. Saya mungkin tak semak secara formal. Macam saya cakap, bila saya ngadap, saya nak, saya kalau boleh, saya nak ada semua dia lah. Jadi, saya boleh semak semua orang sekali. Saya nak runcit-runcit. Bila saya dah tanda nanti yang atas ni, saya dah bagi markah. Kemudian, orang bawah ni baru hantar. Jadi, saya kena masuk balik. Ulang balik saya punya semakan. Saya tak nak macam tu eh. Okay, kemudian exercise 2. Okay, yang ni pun conversion decimal to octal and octal to decimal. So benda baru kan, buat saja, tak ada masalah. Kita buat bukan untuk betul, kita buat untuk belajar. Kalau kita buat untuk betul, itu peperiksaan. Peperiksaan tak boleh buat untuk salah, mesti nak buat untuk betul. Tapi kalau belajar, kita buat untuk belajar. Kita buat untuk belajar bila dalam latihan kelas ni. Jadi kalau kita buat, kita dapat belajar sesuatu. Walaupun jawapan kita salah. Tapi kalau kita tak buat, dah confirm-confirm. Saya pun tak tahu awak ni boleh buat tak boleh buat. Faham atau tidak faham. Kita sendiri pun tak tahu kita ni faham ke tak faham. Sebab apa? Sebab kita tak buat. Kadang-kadang kita buat tapi kita tak hantar. Saya cakap dah, kalau ada masalah nak hantar dekat mana ni? Dekat GC.
sila PM saya, hantar dekat Telegram personal saya. Senang saja. PM saya, hantar dekat Telegram personal. Cikgu, saya tak boleh nak hantar kat GC. Boleh tak saya hantar kat cikgu? Okey, saya terima. No problem. Dan lepas tu, pergi dekat GC, hanya buat tick as done saja. Dah buat, dah maknanya dah siapkan kerja tu. Mark as done saja. Okey. Okey, tengok lagi. Dan ini exercise paling baru, exercise minggu lepas. Iaitu octal to binary and binary to octal. Nah, ini lagi menyedihkan. Hanya ada 4 orang sahaja yang hantar. 4 orang je hantar, ya. Yang lain lagi 21 orang ni, I don't know. Sama ada mereka ada masalah dan sebagainya, dia sahaja yang tahu. Tu harapan saya lah. Okey. Ada soalan, saya nak apa, nak buat review benda-benda macam itu. Sebab kalau kita masuk macam minggu ni nanti, lagi panjang, kan? Dah masuk dah minggu kelima, saya nak bagi exercise lagi minggu ni. Tapi ada kawan kita, 3-3 exercise dia tak hantar. Tambah lagi, oh minggu ni ada kerja lagi, ada 4 exercise. Okay, so semua orang ada masa yang secukupnya sebenarnya. Sebab kami cikgu-cikgu pun diminta untuk memberikan latihan sekadar kemampuan pelajar. Tidak berlebihan, tidak sikit sangat dan tidak banyak sangat, antara tengah-tengah saja. Saya rasa saya bagi sikit. Kalau kat sekolah ni awak tak merasalah buat latihan sikit-sikit macam ni kalau kelas saya lah. Lebih banyak daripada ini. Sekurang-kurangnya 10 soalan setiap kali kelas saya. Saya bagi 4-4-8 saja kalau untuk latihan yang ni. Okey, habis. Ada soalan lain nak tanya untuk setakat ini? Saya nak bincang yang ni dulu. Okey, so kita akan bincang exercise 3 lah. Okey, exercise 3 adalah conversion octal to binary and binary to octal. So, saya nak tengok kawan-kawan kamu yang dah hantar. Okey, saya rasa saya dah buka yang hafiz ni. Okey, belum. Kat sini je. Okey, saya nak pergi yang Hafnis dulu. Okey, ini yang dibuat oleh kawan kamu lah. Okey, ini yang dibuat oleh kawan kamu. Saya tak download, so saya tak boleh conteng lah. Kalau saya dah download gambar ni, saya boleh conteng je. Okey, so now saya review kat sini sajalah. Okey, dia buat octal to binary ya. Octal to binary. 4, 8... Sekarang ni adalah nombor perlapanan. Kemudian dia buat, dia bahagikan dengan 2 dengan mengasingkan 4 dan 8. 4 di sebelah kiri dan 8 di sebelah kanan. So cantik dia buat, tulis kat atas ni. Buat garisan ni sampai atas, tulis 4 kat sini dan 8 dekat sini. Okay. So lebih cantik lah kita dapat eh. So dia dapat jawapan dia begini. Dia dapat jawapan dia. Okey, saya tak nak bincang jawapan lah. Saya nak tunjuk kat awak je. Ini dia buat macam ni. Ini dia buat. Okey, dia dapat jawapan. Okey, dia dapat jawapan macam ni eh. 8. Okey, alright. Okey, perasan tak? Bila lebih daripada 7, bila lebih daripada 7, dia jadi 4. Dia jadi 4, betul tak? Dia jadi 4 digit. Dia dapat jawapan dia 1000. So ini nanti kita akan bincang dalam nombor per-16an. Dia ada kaitan. Okey, kemudian 5138. Okey, dia dapat jawapan 101001 sebab ada 3 digit nombor perlapanan, jadi ada 9 digit nombor perduaan. Okey, seterusnya 2314. Okay, yang ni ada 4 digit, so kita ada 12 nombor perduaan ya. 12 digit nombor perduaan. Okey, ini untuk daripada octal to binary. So kita tengok daripada binary to octal. Okey, binary to octal. Alright. Oh, dia buat macam ni. Okey. Oh, dia buat macam ni eh. Oh. 110 421 420. Jawapan dia 6. Serius? Betul tak jawapan dia 6? Jawapan dia 6. Okey. So kalau yang tak faham kan? Yang tak faham.
dia terus masukkan dekat sini kuasa 2 dia terus masukkan je. Okey, dia terus masukkan sahaja nilai kuasa 2 dekat sini. Okey, takut orang tak faham lah. Sebab tu dalam jadual asal dia, kat sini adalah 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2. Bawah dia baru nilai hasil kuasa 2. Lepas tu bawah tu, nilai hasil darab dan hasil tambah kuasa 2. Okey. tengok saja jawapan kawan kamu ni. Okey, kemudian kita tengok Hani yang hantar 4 orang je. So saya review lah 4 orang ni. Menghargai mereka dah buat. Okey. Sekejap lagi saya tunjuk jawapan dia. Nak tengokkan jawapan. Yang dia tadi dia tulis jawapan soalan dia 48. Okey, Hani cikgu. 46. Saya pun tak tahu soalan dia 48 ke 46. Saya 46 cikgu, 46. Oh, 46. Okay. 46 kan? Jadi Hafniz dia dapat nombor baru lah. Nombor baru eh. Sebab tu dia jadi 4 digit. Kan saya bagi tahu kalau saya bagi nombor pelapanan, so kita sebagai orang belajar ilmu, kita mesti tahu nombor pelapanan 0 to 7 only. 0 to 7 only. Tak boleh kurang daripada, tak boleh lebih daripada 7. Dan tak boleh negatif, tak boleh. So itulah nombor pelapanan kita. Okay, so dia dapat lain lah. Dia dapat 100, 110 eh. Okay, kemudian 513, okay, 2341, saya rasa ni sama je jawapan dia. Okay, tengok bahagian octal to binary, binary to octal. Okay, alright. Tak ada masalah kalau dengan phone boleh pusing ni. Biasa saya download gambar ni baru saya mark. Okay, kalau dengan phone boleh mark terus. Tapi dengan PC ni dia payah sikit. Dia kena open dekat satu app, lepas tu baru saya boleh tanda. Tak apa, saya buat. Saya nak tunggu yang orang lain hantar. Okey, ini Hani. Alright, oh ni diikut nama. Saya nak tengok yang Hani turn in sahaja. Okey, alright. Okey, yang ni Syafarhana. Okey. So, yang ni adalah pelapanan keperduaan, so dia dapat 468 ya. Okey, 110. Saya rasa ni alright, tak ada masalah. Terima kasihlah menjadi wakil 4 orang kepada 25 orang yang tak hantar ya. Ni 6 soalan je saya hantar kan. Bukannya 8. Saya ingat 8 saya bagi. 8 10. Biasa saya bagi 10 untuk satu penukaran nombor. Sebab apa? Saya ambil link saya ambil latihan-latihan daripada University supaya banyak lagi awak buat latihan nombor ni. Okey, seterusnya 68. Alright, ni tak ada apa. Dia dapat dah. Okey, kita tengok yang terakhir. Kalau tengok pada senarai jawapan ni, mana awak dah memahami cara untuk membuatnya eh. Oh, yang ni dia guna komputer eh. Tapi apa yang susah sikit eh komputer ni. Kalau kita tak mahir, kita nak buat sub number ni eh. Sub number ni yang susah sikit. Nak buat sub number eh. Nombor kecil ni. Sub number ni dia susah sikit kalau dengan komputer. Dia ada shortcut dia. Ada short key dia. Kalau saya pergi belajar buat soalan tu, memang yang ni lah yang lama sikit. Kita nak buat soalan, nak jawab guna komputer tu lah. Okay. So yang ni dia dah buat dalam kotak-kotak dia. Dia tinggal kosongkan dan dia buat pula, dia jawab guna. Okay, tak ada masalah. Ikut kemudahan masing-masing yang ada. Ini yang kedua. Okay, yang pertama. Alright. Okay. Oh, maknanya semua pelajar perempuan saja yang hantar ni. Pelajar lelaki seorang pun tak ada. Tapi saya bersangka baik lah. Dia dah buat tu tapi dia tak hantar. Bersangka baik. Okey, nak tengok jawapan. Kita tengok jawapan sedikit. Alright. So ni jawapan dia. Saya besarkan sikit. Alright. Ni jawapan dia untuk soalan 1. So 100, 110. Macam saya cakap tadi, lebih baik kita buat satu kotak besar, letak 4 ke atas, 6 kat sebelah. So
supaya kita tengok macam ni kita tahu dah okey ni 46 dia convert macam ni. Okey, kemudian 513. Eh tadi 514 ke dekat soalan? Saya tengok ada 513. 513. Okey 513. Alright, mata saya tu. Okey 2341 okey. Ah tengok sepintas lalu je jawapan ni. Ah sebab awak dah buat tadi tak ada masalah. Okey, itu daripada octal to daripada octal to binary. Now from binary to octal. Okey. 6 sub number 8. Okey, 64 octal. Okey, yang kedua, yang ketiga 333 octal. Okey, kadang-kadang jawapan ni pun kadang-kadang salah ya, tapi saya tak semak lagilah. Biasanya kalau saya tengok sekali lalu tu jawapan dia betul, okey lah. Kadang-kadang salah, kita perbaikilah. Okey. So, habis yang minggu lepas punya semakan. Okey, hari ni kita akan masuk yang topik yang baru. Sedikit. Eh, yang saya bagi tu tak sama kan dengan yang dalam buku teks ni, 1.6 ni. Saya rasa tak sama. Betul tak? Tak. Sama eh, 1.6 yang aktiviti 1.6 dengan aktiviti 1.5. Eh, yang ni dah buat kan? Itu saya bagi 1.3, 1.4 atau 1.4, 1.5 untuk exercise tu. Ni 1.4. Alright, saya bagi hari tu 1.3, 1.4 saya dah bagi betul. Betul ke tak betul? Betul. 1.5 ni tak buat kan? Tak. Okey, 1.5 dan 1.6 ni secara rasminya saya nak bagi kepada orang yang tak hantar kerja. Orang yang hantar kerja tak bayar lah. Empat orang tu selamat. 1.5, 1.6 ni saya akan masukkan hari ni untuk 21 person who are not sending the assignment to me before the last date yesterday. Okay. So saya tambah kerja sebab dia rajin, jadi kita tambah kerja. Orang yang dah hantar tu, empat orang tu saya terima saja kerja dia. Dia tak perlu buat yang 1.5 dan 1.6 ni. Okay, sama saja eh, kerja dia yang sama. Kerja yang sama saja. Daripada binary to octal, octal to binary. Okay, tahniah eh kepada yang 21 orang. Ini tak perlu nak, itulah tak sempat nak hantar nak apa semua kan. Jadi saya bagi hadiah lah yang tu. Okay, hari ni kita masuk 1.1.3. Penukaran pengukodan ASCII. Okay, penukaran pengukodan ASCII. Alright. Okay, siapa ingat lagi? What is the meaning of ASCII? What is the meaning of ASCII? What is the meaning of ASCII? Anyone? Ada pun dalam buku teks ni. Tak tahu. Tak tahu? Tak ingat. Ni saya buka lah. Tak ingat. Lusianya korang ni. Ha? Tak tahu. Tak ingat. Tak ingat. Ni saya dah buka lah teks dia. Ya, dah pelik-pelik. Ya, dia tulis dah ni. Sistem pengukodan yang paling luas dengan dunia pengukodan. Ah, ni dia dah bagi ni. Apa dia? American Standard Code for Information Interchange. Code ASCII. Okay. Kalau kamu belajar pada tahun lalu, 0 is on, 0 is off dan 1 is on. Okay. Satu bit sebenarnya tidak mewakili apa-apa kecuali on dan off. Okay. Namun, satu byte iaitu kombinasi 8 bit. Okay. Satu byte dengan bit ya. BYTE, byte. BIT, bit. 8 bit bersamaan dengan satu byte. Okay. So, satu byte adalah mewakili banyak data dan maklumat. Okay.
Okey. So gabungan kosong dan satu berbeza dalam satu byte boleh mewakili sehingga 256 aksara berbeza. So dulu belajar hanya 0 dan 1. So now kamu akan belajar 0 to 8 ataupun 0 to 7 iaitu 8 bit. Okey. 8 byte ni, okey. So dikira sebagai satu byte yang tidak sama dengan yang kamu telah belajar pada tahun lalu. Okey, contohnya penukaran aksara B daripada kod ASCII kepada nombor perlapanan, kod ASCII B ialah 66 per nombor perpuluhan dia, iaitu 66 desimal. Gunakan kaedah bagi 8 dan gunakan baginya untuk penukaran. Okey, kita dah buatlah 66 bagi 8, 8, 8 bagi 8, baki kosong, 1 bahagi 8, kosong baki 1. 102 oktal adalah bersamaan dengan 66 desimal yang membawa aksara B. Tapi nombor dia tak sama. Nombor pada oktal. Nombor yang tak sama adalah pada oktal. Okey, kita tengok kat sini eh. Dia bagi contoh 1.7. Penukaran aksara G daripada kod ASCII nombor perpuluhan kepada nombor perlapanan. ASCII G ialah 71 oktal. 71 desimal. Ni 71. Okey, tapi dalam nombor perlapanan dia adalah 107. Jadi hari ni kita dah, ni awak dah jumpa tahun lepas, ni dah jumpa tahun lepas. So now awak akan jumpa satu lagi tambahan kepada kod ASCII, iaitu nombor perlapanan. Jadi nombor perlapanan kat sini akan jadikan lebih banyak aksara yang akan awak belajar pada hari ini. Okay, aktiviti 1.7. Huraikan kaedah pengiraan digunakan untuk menukarkan pengengkodan ASCII kepada nombor perlapanan. Okay, yang ni tak perlu. Ada kat atas ni dah hurai. Gunakan kaedah pengiraan. Kemudiankan kod ASCII berikut kepada nombor perlapanan. Okey, 84. Baik, sekarang saya bagi dua nombor ni untuk awak buat sekarang. Sekarang eh. Yang pertama, 79. Kemudian, 71. Okey, 79 dan 71. 79 dan 71 ni adalah nombor perpuluhan tau. Okey, jadi sekarang saya nak nombor ni dalam nombor perlapanan. Tukarkan menjadi nombor perlapanan. Tukar nombor dulu. Nanti saya tunjuk. Boleh? Saya bagi 2 minit je. Tak lama lah. 2 minit. Saya nak tahu nombor perlapanan bagi 79 dan 71. Okay, let's go. Nanti ada orang tanya saya, 79 tak boleh tukar sebab dia lebih daripada 8 kan? 8 betul? Okey, apa yang awak boleh buat? Tukarkan dulu ke perduaan. Daripada perduaan baru tukar ke perlapanan. Kalau nombor tu macam ni, 71 hingga 77, 70 hingga 77, below 8 tidak lebih daripada 8, yang tu boleh convert terus. Tapi kalau 79 tak boleh convert ke perlapanan sebab nombor 8 dan 9 bukanlah nombor perlapanan. Apa yang boleh dibuat? Tukarkan dulu kepada nombor perduaan. Maknanya decimal to binary and binary to octal. So yang ni awak akan dapat jawapannya. Macam mana yang saya nak terangkan hari tu, yang ada nombor yang bukan nombor perlapanan, kita tak boleh convert direct.
But what we can do is converting the decimal number first to binary number, and after that we convert the binary to the octal number. So that's how we are doing the two conversion for one number. Okay, dah siap. Adin dah siap. Boleh hantar di Telegram. Dah siap. Alright, tak apa. Saya tunggu. Oh, ada orang tanya lagi ni. Aiman. Dia kata no one approve your meet. Ada orang nak masuk ke tadi? Saya tak perasan. Sebabnya saya dah kecilkan kat sini. Ada orang chatting ni. Okay, Akil kata dia dah hantar dekat personal Telegram. Okey, Akil eh. Ah, tak apa. Ya, saya ingat ada seorang hantar kat saya. Okey, so selamatlah untuk yang lain tu. Cuma sepatutnya awak pergi dekat GC juga untuk mark as done. Okey, yang dua orang lagi. Siapa tadi? Yang ni Aidil Aiman, dua orang. Okey, dah siap. Ah, mana dua orang tadi? Cakap tak lepas masuk. Lepas tu dia tak pakai MOE lah tu. Tapi saya tak dengar bunyi. Biasa dia keluar reminder bagi tahu ada luar MOE nak masuk. Dah ada orang nak masuk dah. Okey, saya nak tengok dekat ni Telegram. Aiman dengan Aidil ni, dua orang. Ni pun banyak kali dah saya bagi tahu kan. Saya harap lepas ni semua orang mesti masuk melalui MOE. Why? Macam saya bagi tahu dulu. Tapi saya approve lah, saya approve je. Cuma saya harap lebih ramai masuk guna MOE. Supaya rating sekolah untuk penggunaan D5 ni meningkat lah. Dapat bantu sekolah juga untuk naikkan ranking sekolah dari segi penggunaan D5. The initiative, digital initiative in learning education Malaysia, D5. Okay, saya tak jumpa lagi. Ya. Yeah. Saya tak nampak lagi ada orang hantar untuk saya tak nampak lagi ada orang hantar kerja dekat simple saja, convert 71 to the octal and also 79 to the octal. Lamanya. Cepat. Saya kalau boleh nak berhenti sebelum 10:30. Sebabnya lepas tu saya nak siapkan kerja. Untuk yang topik minggu ni eh. Yang saya cakap tadi, yang dua aktiviti tu untuk yang topik yang lepas. Bagi orang yang tak pas dan tak hantar kerja bagi exercise 3 eh. So saya bagi dua kerja tambahan untuk mereka.
Yang tu nanti saya combine sekali dengan exercise 3. Saya combine sekali. Saya akan masukkan lampirannya di exercise 3. Okey, Adi dah hantar. Alright, Fikri dah hantar. Okey, Syafahana pun dah hantar. Okey, ada dua nombor eh. Yang pertama is 79. Okey, dia dapat 117. Kemudian 71107. Okey. Kemudian ni Syafahana 176 untuk ni nombor mana Syafahana? Ni 79 eh. 79 eh. 79 kan. Okey. Dua orang dah hantar eh? Ha. Saya nak review terus lah sebabnya susah. Okey, yang ni hantar. Okey, macam saya cakap tadi. 79, boleh tak kita nak bahagi terus dengan 8? Boleh tak kita nak bahagi terus dengan 8? Tak. Boleh tak? Boleh ke tak boleh? Tak boleh. Tak boleh? Ya ke tak boleh? Ha. Ada 279 ni. Boleh ke tak boleh? Siapa rasa boleh? Siapa cakap tak boleh? Sekejap eh. Saya buka lampiran A. Okey, inilah lampiran A eh. Alright. Lampiran A. Ada kat belakang ni sebenarnya. Tapi saya saja je malas nak bagi tahu awal, nanti awak senang cari kerja. Sebab kat sini ada nombor 16 kali. So tadi yang dia cari adalah 79. Okey, 79 jawapan dia adalah 117. Okey, ni kawan awak bagi kau. Maknanya boleh lah 117, boleh terus bahagi. Boleh terus bahagi. Kenapa boleh terus bahagi? Kenapa boleh terus bahagi? Anyone? Kenapa kita boleh terus bahagi 79 apa decimal 79 decimal kita boleh terus bahagi dapat 117 octal. Macam mana? Kenapa? Soalan saya kenapa? Macam saya bagi tahu macam tak boleh, tapi kenapa boleh pula? Bahagi ni dapatlah, dia dapat jawapan dia. Betul jawapan dia ni. 117. Dia dapat 117. Ya. Yeah. Siapa ingat lagi? Apa yang dimasukkan tak boleh? Apa yang dimasukkan boleh? Tak tahu. Tak tahu. Okey. Cuba tengok carta ni. Cuba tengok carta nombor pelapanan ni. Okey. Ini nombor pelapanan betul? Betul tak? Ini nombor pelapanan. Betul. Okey. Cuba tengok. Digit sebelah kanan ni, nombor berapa yang tak ada? Okey, 8, 9 tak ada, betul? Betul. Okey, so kita kena faham lah. Kalau nombor perpuluhan 0 sampai 9, semua boleh convert. Semua boleh convert, betul? Betul. Kalau nombor tu nombor pelapanan. Saya dapat 7. Nombor 8 tak akan ada nombor 8 dan 9. 9 tak ada. Tengok kat carta ni. Ada tak 8, 9 tak ada? Betul? Tak ada. 3, 4, 5, 6, 7. Habis kat situ je. Terus loncat 120 pula. Betul? Betul. So, jadi kena betulkan pemahaman kita yang kita tak boleh convert suka-suka hati kalau
diberikan nombor perlapanan tu adalah 8 dan 9. Sebab 8 dan 9 memang tidak ada dalam nombor perlapanan. Okey, ada soalan? Tak ada. Okey, saya nak bagi kerja lah. Habis dah. Okey. Lampiran ni ada dekat muka surat belakang kan? Okey, sekarang awak tengok nombornya dan juga apakah kita punya perkataan yang kita nak cari sebenarnya. Apakah perkataan yang kita nak cari? Okey, sekarang ni huruf dia adalah O. Ada dua O, betul? Ada dua O. Mana tadi? Net. Tak sampai. Mana dua O? Dua O. Okey, kat sini. Okey, dua O. Dua O. Sini O, betul? Sini O. Okey. Yang kita nak cari sekarang 84 76 78 71. Okey. 71 ada dah. Huruf apa? G. Okey. 76 78 tak ada. 84 pun tak ada. 76 78. 84. 76. Ayuh lajunya. Okey, 76 adalah huruf L. 76, lepas tu 76 lagi 84. 84 adalah huruf T. Lagi satu 76 78 N L N T L N T L N T. Awak pening tengok saya scroll nombor ni je, buku teks je. Lah nasib tak ada nombor. L N T L N T. Apa maksud dia? Apa perkataan dia? Yang kita convert hari ni perkataannya adalah Tolong. Ya, tolong. Okey, kalau kita tak tahu kita minta tolong. Tolong. Okey. Jadi nanti dalam peksa ada keluar macam ni tau. Dia bagi banyak perkataan tapi dia bagi, dia tak suruh awak hafal jadual tu. Dia bagi siap jadual tu. Tapi dia bagi jadual tu dia tak bagi jadual perlapanan contoh. Tapi dia bagi nombor perlapanan kat sini. Dia bagi nombor perlapanan. Dia kata terjemahkan nombor perlapanan kepada aksara menggunakan jadual ASCII. Jadi awak nak tak nak kena jadual ASCII dia bagi tu perduaan dengan perpuluhan saja. Nak tak nak awak kena convert nombor tu ke perduaan atau perpuluhan barulah tahu aksara bagi perkataan tersebut. Ada soalan? Tak ada. Okey, kalau tak ada, saya berhenti sampai sini. Kejap lagi saya post latihan untuk minggu ni, exercise 4 minggu ni. Nanti awak akan menjawab soalan tentang terjemahan menggunakan aksara. Okey. So pada saya, kalau awak nak mahir, boleh guna lampiran belakang ni, boleh, tak ada masalah. Bukan tak bagi, bagi je ni lampiran ni. Okey, lampiran ni nanti saya akan hantar juga dekat bahan bantu. Okey, cumanya saya akan minta nanti saya akan padamkan nombor bahagian ni perlapanan dengan perenambelasan. Awak akan dapat hanya perpuluhan dan perduaan. So saya minta nanti aksara tu dalam perlapanan. Saya bagi nombor perlapanan, awak terjemahkan ke dalam aksara. Tapi awak tak tahu aksara mana, betul? Bila awak tak tahu aksara mana, awak kena convert juga nombor tu ke perduaan. Ada soalan? Tak ada. Okey, ini 256 ya. Kalau nanti dah belajar nombor perenambelasan, tengok eh. Kat sini dia berhenti sampai 127. Sebenarnya dia ada 256 semua sekali sebab tolak yang dengan yang tidak ada dalam nombor perenambelasan. Bila dia campurkan aksara ni semua sekali ada 256 aksara. So kita tak payah hafal sebabnya nombor ni biasanya diberi dalam peperiksaan. Okay, that's all for today.
Kelas hari ini dirakam, insyaAllah akan diletak di Facebook channel saya. Tengoklah kan nanti petang-petang sikit, atau kalau saya sempat buat ni terus, saya terus hantar ke tu. Bagi orang yang terlepas kelas dan sebagainya, boleh refer ke balik semula ke dalam Facebook channel saya untuk memudahkan membuat rujukan. Okay, that's all for today. Before we end our class, I would like to print screen my class attendance today. Dan harapan saya, kalau kita siapkan kerja on time, kita tak akan terbeban. Gunakan masa untuk buat kerja tu. Saya tak zalim bagi kerja banyak-banyak. Saya rasa kerja saya bagi tu sikit sebenarnya. Senyum je boleh buat. Tapi memandangkan awak tak ada buku teks, jadi dia susah sikit untuk awak bila nak refer. Tak faham awak. Tak jadilah buat ni kan. Jadi dalam buku teks tu ada huraian, ada contoh kan. Lepas tu nak tengok video, nak ada data lagi. Kadang-kadang tak ada data. Okay, jadi saya faham. Gunakanlah apa yang ada. Tak ada tu, terus boleh tanya saya. Dah buat-buat-buat, tak dapat juga jawapan, terus hantar kat saya. Saya respon secepat mungkin, insyaAllah. Okay, tu saja untuk hari ini. Terima kasih atas masa yang ada. Kita jumpa lagi untuk kelas yang akan datang, insyaAllah. Tertangguhkan dengan membaca tasbih kafarah dan surah Al-Quran. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lafii khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Sangkut. Hello.